Dia akhirat kematian lah. Kita kau senang kita berusaha je kan. Alhamdulillah lah rezeki hari ni untuk apa tu? Untuk bantah mak. Bantah ikut tak dalam dalam jabat. Jabat zakat, jabat ban ke jabatan kebajikan masyarakat. Masyarakat. Yang ni dah selesai dah lah. Tapi masjid sat dah isi barang semua dah. Isi barang tinggal nak cok aje lah. Cok. Dan Tuan Imam nak cikgu Khalid kan? Cikgu apa? Setiap usaha cikgu Lik Tuan Imam kita Ustaz Nasir. Dah cok kat Ustaz Nasir apa? Cuma nak pergi cok lah. Ustaz Nasir kat mana pula? Ustaz tak? Nasir dekat Tuan Imam Masjid lah. Cikgu semua nama Nasir kan? Jabat dia ada kat jabat dia. Mungkin dia ada urusan lain kot ni. Lalu dah ada tu nombor telefon dia dah. Okey. Tu nak pergi naik bas pula tu. Nak balik nak rumah lah. Kena tunggu bas sana. Dia main ni lah, abang tu siap lah kan. Okey. Kena pergi cok kat cikgu Nasena, cikgu Nasena. Okey. Moga dipermudahkan urusan makcik lah.